kita mendapati memang berlaku runtuhan lah di puncak Gunung Condong Geliting yang menyebabkan blokade di atas. Ya, kita tak pasti berapa lama. Kita telah dapat gambar-gambar bukti runtuhan tebing Sungai Geliting itulah di atas sana, ya, di puncak Gunung Condong Geliting tadi. Jelas menunjukkan berlaku tanah runtuhlah, ya, dan dia menghanyutkan pokok-pokok, ya, sampah-sampah itulah yang yang kita dapati yang menyebabkan berlakunya kepelai itulah, ya. Jadi bukan pemalakan tapi daripada sisa runtuhan tanah, ya, dan batu-batu pun ada dan pokok-pokok, ya, termasuk pokok-pokok mati yang kita boleh lihatlah yang terkumpul di jabatan-jabatan yang telah roboh, ya, empat jabatan yang roboh tu memang ada kesanlah. Tim daripada beberapa agensi, ya, antaranya Pejabat Perhutanan Negeri Perak, ya, even pihak JUPEM juga membantu, ya, untuk membuat tinjauan di hulu sungai, ya, dan kita mendapati kita boleh sahkan tiada pembalakan, ya. Ini pun telah dijelaskan oleh pihak Jabatan Perhutanan lah. Memang kita boleh lihat dengan mata kasar, ya, semasa hari kejadian pun 23 hari bulan tu kalau di Jambatan Sungai Slim ni, di bawah sana memang kalau daripada jauh nampak macam pokok-pokok balak, kan, betul pokok balak, tapi bukan daripada pembalakan. Dia adalah secara semula jadilah sampah-sampah pokok mati, ya, mungkin ada aktiviti pertanian yang kecil-kecilan lah orang kampung, ya, yang selama ni duduk di tebing sungai, tapi bila berlaku kepala air tu dia bawa lah turun semua sekali, ya, termasuklah tiga jambatan, ya, jambatan di Dusun Eco Resort, jambatan di Kampung Pasir, jambatan Kampung Lintah Piong, ya, dan satu struktur muka sauk intake Sungai Geliting di atas sekali. Jadi inilah yang terkumpul di apa di jambatan Slim Village ni, dan kita merasakan itulah punca yang menghentam apa tiang-tiang jambatan ni dan berlaku jambatan roboh tu lah. Saya nak mengambil kesempatan lah untuk mengucapkan jutaan terima kasih, ya, terutama kepada pejabat Yang Amat Berhormat Menteri Besar, ya. Secara peribadi Yang Amat Berhormat Menteri Besar pun turun, ya, pada pagi Sabtu untuk melihat sendiri keadaan yang berlaku di Ulu Slim ni, dan beliau juga menyampaikan sumbangan lah kepada mangsa-mangsa banjir, ya, di empat buah kampung sebenarnya, ya, Kampung Pasir, Kampung Lintah Piong, Kampung Sungai Bil dan Kampung Kuala Bil, iaitu kampung orang asli, ya. Di samping itu saya juga ingin merakamkan terima kasih kepada semua jabatan lah, ya, JKR, ya, JPS, Perhutanan, ya, pejabat daerah sendiri, ya, dan semua jabatan yang mungkin saya tak dapat sebut satu persatu di atas apa bantuan pertolongan segera yang diberikan lah semasa berlakunya bencana, ya, dan untuk pasca bencana juga, ya, kepada semua jabatan agensi yang terlibat dalam kerja-kerja amal pembersihan dan sebagainya, termasuk menyampaikan sumbangan juga saya ingin merakamkan jutaan terima kasih. Juga kepada pihak NGO, ya, pun ramai yang datang beri sumbangan kepada mangsa-mangsa banjir lah.